bukan PKPB lagi. To memang PK tak apalah. Hai guys, selamat hari raya, maaf zahir dan batin. Hari itu kami ada pulang makan-makan untuk kawan seoffice kami and kami tengah tunggu sidak datang ke rumah. Okay? Soto adalah bahan-bahan biryani yang akan dibuat oleh Chef Sanggari. The struggle of Azzy every time. Apa salah ya? Nah, siapa dong? Kenapa tak dapat? Kamu rasa kenapa dia tak dapat? Dah on dah toh. Dah on kan? Okay. Kamu kena guna. Ah, bagus. Bija. Bija. So, lain kali masaklah. Tolonglah mak bapak kat rumah untuk masak. Okay? Kalau tidak, blender pun tak tahu macam mana berguna. Tapi si pernah pakai blender. Ada kurmat. Ada kurmat. In the making of biryani. Ada kurma, kurma mana ada bahan ada. Harap nasi kamu tak jadi macam ciskut kamu dulu je sayang. Aziz. Kamu jadi ciskut tubuh boy tak makan ni sangat sangat. Aziz. Iyalah aku madang angka apa di kolamnya. Sebenarnya gigit nyuci nasi. Si nak bingung nyuci nasi pun kau tahu, aku tahu. Apa bolanya? Dia mau potongnya tapi dekat tepi dipotongnya. Tangan. Okay. Yeah, aku nervous but I'm actually nervous. I know how to do this actually. Yeah, we believe you know how to do it. Tak, masalahnya tadi kamu buka benda ni. Tadi kamu buka benda ni, kamu guna benda ni. Yeah, aku nervous deh. Aku tengah cakap dengan orang. How can people open the can using fork? How? Api memang tak buka ke sekarang? Belum. Kayu jintan ke? Tak ada dia kayu jintan tu jintan. Itu kayu manis. Oh, kayu manis. Lelaki tengah memasak. Hai, Hubert. Hai. Ya, ya. Hai, si. Masuk, si. Apa hal kita duduk-duduk aja, ha? Medok buang sampah atau medok masuk? Masuk ni. Okay, katok lho, buang sampah lho. Okay guys, like that guys. Bodoh, menggopong. Assalamualaikum. Pe datang nak beraya. Sama buat duit raya. Cik dah. Kau ni. Kenapa mak kau meletup? Ya, ya, si. Oh, mak kau. Kenapa kita orang jalan tak sini? Ezu. Ah, dah rasa nak. Rasa cik nak ya. Nak. Wuh. Oh, ya, kak. Wow. Apalah, paman? Zul. Tapi ya. Ya. Pas ni. Oh, mak kau. Hi. Hi, chef. Hi. Guess what I'm cooking today? Ooh. Smell that? Eh, kau nak enggak lah nak rapi ke si? Sedap eh? Macam rapi, salah je lah ya. Dia buka tu eh. This is what we call engineer. This is engineer. Okay guys. Hey. How engineer look like. Eh, salah kau. Apa tu yang buka tu eh? There you go. Now you got the color already.
untuk dia. Untuk dia. Dia kan mana? The making of carrot puffs. Oke sih, cara salo. Halo. Halo. Wow, nang ni bersama macam tu? Oh. Okay. Nang nanti shower. Nyalah, yang belum mandi gi, oh tidak. Still pakai coverall. So this one is just a new thing. So we just, as long as we can, get it. Hi, sama Hari Raya. Kedua sanggari mau pergi ke open house. Yes. Adam. Dekat petik B3 11. Okay. We are on the way to Adam's house. Masih Adam jemput. Eh, mana? Sini kah? Salah jalan. Ini lauk di rumah Adam. Ada sate. Assalamualaikum. Selamat raya, Cik. Selamat raya. Ari. Selamat raya. Hai, selamat raya. Selamat raya. Panjang sikit. Ya, maaf saya dah batin. Semoga raya tahun untuk luar biasa lah. Okey, raya tetap on. Okey. Okey, bye. Maya raya. Maya. Thank you. Selamat datang. Terima kasih. Artis. Hi. Please follow me. IG. Email. Adam Amsha. Mana? Adam Amsha. Adam Amsha. Oh, Adam Amsha. Okay. Okay, bye. I love you. I love you too. I miss you. Bye. Masuk. Selamat Hari Raya. Selamat Hari Raya. Wow. Hi guys. So, to adalah menu kami orang hari to. Selamat Hari Raya. To Grace yang goreng, sanggari yang pola. Apa nama to? Oh, si tahu, okay. To sanggari yang buat. To umai obor kami ampola, to ayam masak merah kami ampola, to popia apa? Popia veggie. Popia veggie akmal yang pola, to kari ayam Huberta yang pola, and to nasi biryani sanggari yang pola. Kek raya, thank you. Wow. Thank you, Grace. Semuanya. Yang mula seminit aja. Siap. Oh. Call mo ke kini. Macam ni aja. Wee, nice Hari Raya. Wow. Wow. Hari Raya. Selamat Hari Raya, Sanggari. Hari Raya. Selamat Hari Raya. Maaf saya diwajibkan. Selamat Hari Raya, Uber. Selamat Hari Raya, Sonewi. Selamat Hari Raya. Makan mesti berpada. Cepat.
Sayangku kau berpada. Muka kau berpada pada makan. Berpada. Benar sih, Mak. Okeylah, berpada. Eh, makan berpada-pada sigi ayam jak dulu, Mak. Ayam ayam berpada-pada. Sabar lo. Baru sigi kau. Katok. Mau tes sigi. So that's all for my video today. Hope you guys enjoy your Hari Raya. Even though to MCO kita kena quarantine, and yet we still having fun with our friends and family. And again, selamat Hari Raya untuk semua. Bye bye. And don't forget to subscribe, like, and comment down below. Bye bye. Dengan ini kami ingin mengucapkan selamat Hari Raya. Maaf Zahir dan Batin. Tinggi betul blender kamu sampai atas ini. Cuma nak kamu keluarkan benda dari sini tentang atas sana. Ikan. Tadi kan. Terus tinggi dah aja benda. Apa pula kita Zee? Nak bagi pun benda di blend. Forgive me. Astaga. Mu tak nampak ke semua dinding saya kena? Oh, si kita si nampak tadi. Lagi. Ada lagi kah? Oh, tu semua kah? Ya, kita oh my God. Ini kan dinding kita kan. Cantik kan saya guna Halia. Natural. Natural beauty of my wall.